back for, way back for. Don't know what you're asking for, but you're back for it like. But is your man still back a homie? Ain't that important like it? You ain't really seen it like that before, not like that before. You like. Already know what you want, so why you keep hitting my phone? Mm-hmm. Thought you was with it before, just wait till I get in my zone. Mm-hmm. Stop all the silly talk, mama told me never hit it wrong. Mm-hmm. Certain things I start to pick up on, you cannot trick me, the jig is up. Never know, just like, evidently you don't. But a boy ain't no joke, really don't say nothing. I'ma roll up my skull, and I post up like dumb. Well, you're not gonna give up, keep it real, girl, be fun. When you put it like that, like that, like that, like that, you right. If you think you got it like that, when I act like that, alright. I'm about to hit the backtrack, backtrack, backtrack on track. You right, you right, you right, you right, you right, you right. Never ever give a chick a cool, but she really try to get into. Both her friends wanna come with me, tell the good things always coming through. Let you walk out the door, so you show me what that booty ain't for. Not tryna mess up the vibe, but you got me out by a corner of the fire. When you put it like that, like that, like that, like that, you right. If you think you got it like that, when I act like that, I'm right. I'm about to have to backtrack, backtrack, backtrack on that. You right, you right, you right, you right. Dah habis lah, tunggu. Oh, gila. Efem, are you okay? Macam mana? Terasa tercabar tak? Rasa tercabar tak? Tak langsung. Digiling kepala. Maknanya itu simple je. Dia cakap. We run this shit. We run.
Better did you bring it back? Tell the DJ turn it up. Better did you bring it back? Tell the DJ turn it up. Better did you bring it back? Tell the better shit again. Tell them that you like that. Better did you bring it back? Tell the DJ turn it up. Better did you bring it back? Tell the DJ turn it up. Better did you bring it back? Tell the better shit again. Tell them burn up the brain. Yeah, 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 Timur Rangers. Tak apa, ah, tak apa naik. Yang ini. Okey, ini okey, dan ini versi lelaki dengan perempuan. So, kita versus eh. Sila, sila. Okey. Kita nak tengok ini adalah skill yang sebenar Rafli. Perang jantina. Boleh. Okay, sebab Wari, Ijoy dengan Wari. Laki sebelah kiri. Wari. Bukan gitu, itu suara lelaki. Okeylah. Okey. Okay. Standby, dua-dua group. Standby, okay. Yang ni kita pasang je lagu apa-apa. Okay, standby. Dah standby dua-dua group? Are you ready? Kena tengah sikit sebab kamera kita kat tengah. Okay. Okay, standby. Standby, everyone. So, kita akan menyaksikan dua kumpulan akan menunjukkan skill masing-masing. Dan. Standby. And start your skill. Alright. Alright. This is a Missy Elliott one-time exclusive. Is it worth it? Let me work it. Put my thing down, flip it and reverse it. It's your limit if it's bad yet. It's your limit if it's bad yet. If you got a big, let me search it. Shame.
stay. Sabar. Oh. So dua-dua hebat sebenarnya. Okey, duduk di berdiri di tengah-tengah pentas. Sangatlah. Okey. Macam mana, puas hati tak? Puas hati tak? Aku pula rasa mengoh tengok Rafli joget tampak aku. Tiba-tiba dia minta satu lagu lagi. Audience minta. Ha. Okay. Make sure nak. Okay, kita dah nak stop sebab defend pun dah naik flight je lagi. Okay. So, macam biasalah, terima kasih untuk Team Rangers dan kita nak tentukan sama ada siapa yang lagi terror. So, korang kena jawab lah. Okay, sekejap. Kita suruh kedua-dua grup ke depan. Pemenang kita akan dengarkan dan sorakan yang paling kuat yang berada di sini. Betul. So, sorakan yang paling kuat akan menjadi siapa, juara. Tiba-tiba rasuah. Dia okay. Rasa takut dah tu. Okay, kita tanya bos. Bos, kalau jeritan di defense squad, macam mana bos? Dia balik dah hari ni. Makan nasi dagang. Siapa menang boleh makan nasi dagang. Alah. Yang tak boleh menang, makan daun pisang. Okay, kita nak tentukan. Okay, kita tengok. Siapa yang terang? Okay. Kita tengok. Siapakah? Okay, jujur lah. Jujur dari hati. Okay, kejap. Walaupun ini... Jujur. Walaupun... Rafli, dia orang kena jujur, Rafli. Kawan-kawan okay. Kita pun kawan baik apa kan? Okay, apa? Okay. Siapa rasa Team Rangers patut menang? Ranger! Okay, sekali lagi kita... Sekali lagi okay, lah. Bagi peluang. Okay. Last. Okay. Kita bagi peluang kepada Team Rangers, tolonglah ya. Team Rangers dan juga Wari ya. Okay, tolonglah Wari buat dia. Okay, sekali ya, sekali lagi. Ya. Okay, peluang terakhir Rafli. Siapa rasa Team Rangers patut menang? Jadi ya. Kuatnya suara Rafli. Rafli ya bang. Rafli. Okay. Alright. Okay, dan siapa yang menyokong defense? Okay, bos. Okey. Kita nak minta bos di side. Siapa? Kita nak minta bos di side. Siapa lagi kuat, bos? Defend! Bos dah defend. Tak puas hati. Okey, dah apalah. Sekurang-kurangnya orang kata biar orang nampak skill tu. Ya, betul. Sebenarnya kita dah tahu dah. Sebenarnya memang defend akan menang pun. Nak berandingkan dia dah 8-7 tahun menari. Kita orang baru 3-4 hari. Memang sekurang-kurangnya kita tahu cabaran. So, okey kan? Nah, nampak tak effort kita orang, betul tak? You suka yang I punya untuk pakai awal sekali. Sekarang ni, saya nak dengar orang kata komen untuk pasukan lawan. Apakah komen untuk diorang? Effort diorang best. Yeah. Actually, diorang spontan lah. Apa yang diorang buat, actually korang boleh menari sebenarnya. Tapi cuma... Part tu paling best. part tu paling best. Okay, Sofia. I rasa yang tu tadi mana tadi? Mana? Yang tu patut jadi signature dance move. Yes. Jadi jumpa Rafli kena buat macam ini. Okay. Enjoy. Budak viral. Enjoy first kali dia confident. Yes. I suka confident dia. Kalau kita memang tinggi. Kita tak pandai pun kita confident kita boleh jadi pandai terus. Kalau tak confident takkan boleh jadi artis. A plus untuk teamwork. Yeah. Okay, sekejap. Kita punya ni. Wari yang last. Inilah koreografer. Itu yang koreografer yang daripada import dari US. Aku ni cakap tadi. Melbourne. Yes. Tapi setelah apa yang berlaku hari ni, kami tak mengaku dia cikgu. Sabar ya. Alright, okay, terima kasihlah untuk Defams yang sudi datang ke Knock Knock Celebrity hari ini jam 10 pagi. Ya, betul. Dan juga sudi untuk berlawan menari dengan Team Rangers. Walaupun Team Rangers kalah. Okay, dah. Dah bolehlah pergi apa? Okay, dan kami berjumpa semua sutrarian dan juga superstar. Kenapa tak nak makan? Korang tak boleh makan. Okay, korang tak boleh makan. Oh, kalah. Betul. Team Rangers boleh balik. Nak balik KL tak? Nak balik ke aku. Okey, dijemput semua sahaja. Terima kasih kepada seluruh warga Sutra yang memberikan kesempatan yang hebat. Okay, terima kasih juga kepada Wari, Mira, semualah yang ada. Along, Razak, Kak Ju. Semua penonton yang berada di sini di dalam Dewan ini yang memenuhi Dewan ini. Alright, terima kasih. So, insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam tarian yang akan datang.